Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya di Lelaki dalam Berita Semasa. Seorang wanita didakwa di Mahkamah Majistret Johor Bahru kerana sengaja menyebabkan kematian anak lelakinya 3 Disember lalu. Tiada pengakuan direkodkan sebaik pertuduhan dibacakan dalam bahasa Tamil di hadapan Majistret Nurma Diana Mamat. Tertuduh R. Kaliswari, 33 tahun, didakwa dengan sengaja menyebabkan kematian PJ Samsun Paul, 5 tahun, di sebuah premis Taman Tan Sri Yaakob Iskandar Puteri antara pukul 9 pagi hingga 12.20 tengah hari. Dia dituduh mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati. Terdahulu di Mahkamah Seksyen, R. Kaliswari mengaku bersalah manakala teman lelakinya, Muhammad Iskandar Abdullah, minta dibicarakan atas pertuduhan menganiaya sehingga mendatangkan kecederaan fizikal terhadap mangsa. Bagaimanapun, hukuman belum ditetapkan kerana sedang menunggu laporan bedah siasat. Mereka dituduh mengikut Seksyen 31 Akta Kanak-Kanak 2001 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 31 Akta Sama yang dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Kes disebut semula 27 Januari dan 15 Februari tahun depan.